Bumble. Set. 34. Red. 30. What? Incomplete.
fumble. Set. 30. 5. Four.
4!
It's good. Complete.
4! Five.
incomplete. Offside. Set. 25. Hut. Incomplete. Complete.
4!
30. 6. 30. 5. 5. What? Incomplete. Incomplete. Set. Green. Put. Set. Complete. Set. What? Incomplete. Set. 40. What? No good. Set. Hut. 4-6. Hut. Four. Hut. Blue. Hut. Set. 25. Four. Green. 30. 5. 20. 5. Hut. Green. 20. 4. Hut. It's good. Blue. Put.
26. 34. Putt. Set. 34. Four, five, putt!
25. Blue. 24. Green. Green. 24.
34 Interception.
Set. Complete. Set. Four. Put.
Incomplete. No good. Set. Blue. Green. 25. Four, 36.
36. It's good. Incomplete. Set. 30. 4. 4. Blue. Incomplete. Set. Green. 30. 4. Incomplete. Four. Blue. Green.
incomplete. Set. Blue. 36. Incomplete. Set. Hut. Touchback. Incomplete. Set. 30. Incomplete. Incomplete. Set.
36. Red. Incomplete. Set. 34. 26. Putt. Incomplete. Thank you.
34. Incomplete. Set. Four. Incomplete. Set. Hut. 24. Incomplete. Set. 34. 46. Incomplete. Incomplete. Set. Red. 20. Complete. Set. 5. 4. 4. Green. Hut.
Set. Put.
Incomplete. Set. Four. Four. Red. Incomplete. Incomplete. Four. Blue. Red. 30. Five. 20. Four. Blue. 30. Six. Six.
34. Green. Blue. Putt. Set. Green. 24. 30. Putt. Incomplete. Set. 24. 4. Hut. Green. Hut. Incomplete. Set. 25. 4. What? Incomplete. Incomplete. Set. Blue. 45. 46. Four. Green. You are the
36. Putt. Incomplete. Set. 46. 26. 44. 35. Putt. Incomplete. Set. 36. Putt. Touchback. Set. 45. Four. Blue. Five. Incomplete. Set. 24. Blue. 44. Blue. Five. Incomplete. Set. 4. 44. Putt. Incomplete. Interception. Set. 24. 34. 36. Set. Blue. 34. Hut. Set. 26. Red. Hut. Incomplete. Set. Hut.
It's good. Incomplete. Set. Green. 25. Incomplete. Complete. Set.
35. 24. Incomplete. Four. 36. It's good.